Okay guys, good morning. Jangan ada yang datang bengkel, okay? Sebab hari ni kita cuti Ahad day kan guys. Okay, selamat bercuti. Assalamualaikum. Lama tak lepak macam ni. Hemat aku macam berdebu ni. Lama lah tu, berdebu juga. Lama tak naik motor. Ni, debu tak debu. Hari ni tak kerja lah. Bengkel off hari ni? Bengkel off? Lepas tu? Ahak kan. Tu dia lah, Melayu naik sikit. Tutup bengkel. Bukan, kita ni bekerja-bekerja juga. Tapi cuti tu kena ada. Temetang lah ni. Hei. Tau. Ambut pun pada ambut mulut lah. Dah tak ini budak-budak motor lah. Kita ni kena ikut trend. Orang muda lah ni, mereka nak rambut mulut. So kita buat lah rambut mulut, kita cuba ikut anak-anak muda. Jan? Ui, mancik. Lepas-lepas? Kelam baru dah. Allah. Tepuk rebek kita pula. Kita dah nak kata pula ni motor. Aduh, panjang satu hari mancik eh. Cuba pendek kan? Benda makin hari makin tu. Lama-lama kena ubah bidang kok. Benda tu kita boleh simpan, kita cari lagi, collect bagi banyak. Jual rezek beli itu. Ki, boleh diterima. Sayanglah. Tapi tu ah. Sayanglah. Tak boleh nak ride sekali dah. Kalau ride pun hang nak kita naik motor. Mana aca. Tak apa mi. Naik motor, naik kereta. Kawan tetap kawan. Kek kalau macam tu tak apa. Tapi tu lah, tak syok lah. Kita je kena hujan kan. Kalau pergi ride bagi ekor tu. Lagi duduk rancak tu. Dia bagi ekor. Kek lagi kan? Ada tapi tak macam dulu. Ada tu ada. Tak aman. Kek zaman ni sampai balik ekor tu. Zaman kita dulu balik apa? Lampu, brother. Lampu ni kira besar lah tu. Dekat ekor lah tu. Dulu kita lampu, karya belakang. Ada lawan lah. Padu lah. Tapi awak ada wheelie tu, tengok sini lah. Dia macam nak menyanyi lah. Besar lah tu. Budak-budak baru nak naik. Bawa duk pegang motor. Kita pun dulu pegang motor juga. Tapi tak ada lah, hormat je. Kena main lagi ya. Eh, budak ni duk lain-lain pula. Okay, no. Jom lah. Betak tu lah ni, budak-budak ni no. Aku bukan apa, makcik. Yang aku marah sangat sebab dia patah hormat. Kalau ada aku je, mereka nak rank kat aku. Aku tak kisah. Ni sebab ada hang, makcik. Dah habis ya. Sabar. Kat orang main motor. Jom lah. Terik no. Tak boleh betul lah ya, makcik. Kita dengan budak-budak tadi tu memang kita tak habis lagi ya. Kalau mereka silap sekali lagi ya, memang pecah muka mereka makcik. Dah mi wey. Relax lah mi. Sikit ya mi. Eh Jan, aku kalau ada kita dua je, aku boleh timer lagi dia duduk rem-rem tengok macam tu. Ni sebab ada makcik. Mereka tak kenal makcik macam mana.
Depot tu bau lagi. Dah ni, budak-budak umur ah macam tu dah ni menayak-nayak membuayaklah. Bukan nak cakap ah pancik. Siapa-siapa silap aja kali ni. Tertarik. Memang kena pancik. Biar besoklah budak-budak ah macam kita dulu macam tu juga. Kita macam tu juga. Tapi kita tahu hormat orang pancik. Deh. Depa isu-isu. Depa buat ai depa tahulah. Alah ai minum-minum ni. Santai ah. Aku tak boleh lah makcik. Aku abang betul lah makcik. Sekali ni siapa-siapa buat kek. Memang aku pecah tu ibu kan kau. Ha ni tak pedih kau sebenarnya ni. Ha nak apa? Wahak mana? Wahak siapa ni? Bukan aku. Bukan dia. Sekali dengan hang lagi. Dok lah ni apa dua mat sini. Buat apa? Cari siapa? Saya nak hantar barang ni bang. Bang order bang. Eh nak hantar barang. Barang siapa? Barang abang lah, JNT tak boleh hantar. Dia pas kat kami, tuan main tak barang. Sabar bang. Jauh orang pemain ni macam nak ajak fight yang mau tau. Dah, Amin, Amin. Dah, dah, dah. Ni tak barang kan? Haa. Amin, Amin, bang. Belah, belah, belah. Mak. Mak? Mak, Mak tu kau apa? Ni, wow, wow. Ni, Man, Man, Man. Eh, bukan, bukan. Bukan mana, Mak. Belah, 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 belah. Tak tahu. Mutu tanuk, mutu tanuk. Mak tak kena gitu, Mak. Agak-agak mutu balik. Oh, dah cuba kita ni. Nanti aku bawa keluar ayak tau. Kalau sekali dengan nasi tadi. Ledok pun kau mau. Tak makan, bang. Balik lah. Okey. Habis ayak aku. Aku tak boleh lah, Encik. Tadi online ni, online pula buat kek. Angkat meja. Kau mau ni? Faham yang aku order tu, bang. Apa tunggu ni, ya? Tunggu sini.